Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita dalam pembelajaran recorder bersama Cikgu Liana. Okay, hari ini kita akan mainkan lagu Mary Had a Little Lamb. Okay, untuk lagu ini, kita boleh buat dua kumpulan. Okay, kumpulan satu okay, dengan not Mary Had a Little Lamb. Dan juga kumpulan dua, kita ada sedikit perubahan lah. Okay. So, ikut kumpulan satu dan juga kumpulan dua. Sedia ya? Kumpulan satu. Kumpulan dua. Selamat mencuba. Bye-bye.